Okey, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Selamat datang ke channel The Rizwan. Okey, hari ini saya nak buat satu lagi tutorial berkenaan dengan ASNB. Okey, macam mana untuk kita membuat jualan balik ataupun withdraw kita punya duit daripada ASNB. Okey, macam mana kita nak ambil semula melalui online lah, ambil duit kita melalui online. Okey, jadi tak perlu dah untuk beratur ke pejabat pos, tak perlu beratur ke kaunter-kaunter ASNB dan sebagainya. Okey, ASNB hari ini boleh membolehkan pelabur untuk membuat permohonan pengeluaran ASNB online melalui portal My ASNB. Namun had maksimum pengeluaran hanyalah RM500 saja. Okey, jadi kena tahulah syaratnya. Okey, jadi jumlah minimum untuk sekali pengeluaran sebanyak RM100. Okey, jadi maksimum kita boleh buat keluar sebulan RM500, minimum sebulan RM100 dan hanya 3 kali pengeluaran dibenarkan dalam tempoh sebulan. Okey, dalam sebulan kita hanya boleh bawa keluar 3 kali saja. Okey, tapi maksimum RM100 saja. RM100, kalau kita nak buat keluar 3 kali RM100, RM100, RM300. Macam itulah lebih kurang. Okey, pengeluaran ASB online. Jika sebelum ni ASB hanya membolehkan pelabur menambah jumlah pelaburan secara online saja. Okey. Okey, sebelum ni kita cuma ada boleh buat keluar, boleh menyimpan saja dalam ASB online. Tapi sekarang kita boleh keluarkan semula tanpa perlu pergi ke pejabat pos dan sebagainya lah. Okey, jadi tiada sebarang cas dikenakan. Kemudahan ini boleh digunakan melalui portal My ASNB pada 20 April. Okey, jadi pada 20 April baru-baru ni lah dilancarkan. Okey, manakala aplikasi mudah alih My ASNB pada 27 hari bulan. Okey. Untuk portal, untuk website 20 hari bulan, untuk aplikasi My ASNB boleh guna pada 27 hari bulan. Okey, waktu urus niaga sama seperti biasa. Unit amanah harga tetap pada 7 pagi hingga 6 petang, Isnin hingga Ahad. Unit amanah harga berubah 7 pagi hingga 4 petang saja, Isnin hingga Ahad. Okey, wang akan dimasukkan ke akaun pada hari berikutnya. Kalau kita mohon hari Isnin, wang akan masuk pada hari hari Selasa lah. Hanya pengguna yang berdaftar di My ASNB sahaja boleh menggunakan kemudahan ini. Okey. Jadi hanya pengguna My ASNB sajalah, yang tiada My ASNB tak boleh buatlah. Jadi mimi mohon semua buat akaun My ASNB. Saya ada ajar dalam video saya sebelum ni. Okey, pertama sekali anda perlu log masuk dulu. Okey, log in. Log masuk ke akaun My ASNB di www.myasnb.com.my. Okey, klik di sini, log masuk. Masukkan username, sahkan frasa keselamatan dan masukkan password, klik next. Okey, setelah masuk klik portfolio di sini. Portfolio, kemudian klik transaksi pada unit amanah yang dikehendaki. Okey, ni anda klik transaksi di sini. Okey, kalau anda ada 5 jenis unit amanah, sebagai contoh anda nak bawa keluar Amanah Saham Bumi Putera, anda klik dekat Amanah Saham lah, transaksi di Amanah Saham Bumi Putera. Selepas itu akan keluar macam ni lah. Okey, ni transaksi macam ni lah contohnya. Okey, lepas tu dia ada 4 pilihan: pelaburan tambahan, jualan balik, pemindahan, penukaran. Jadi untuk jualan balik, untuk anda withdraw, anda klik di jualan balik lah. Kemudian klik seterusnya lah. Okey, step yang ketiga, anda kena pastikan maklumat bank anda betul dan klik seterusnya. Jadi sebab tu saya ajar sebelum ni macam mana untuk kita masukkan maklumat akaun bank. Jadi bila masukkan maklumat akaun bank, akan automatik lah di sini. Jadi tak perlu dah isi banyak kali. Okey, bila dah masukkan nama bank dan nama bank dan nombor akaun bank, anda klik seterusnya lah. Step yang keempat, anda perlu baca. Tandakan kotak pengisytiharan dan klik seterusnya lah. Di sini anda perlu baca dulu kriteria minimum untuk jualan balik. Dia bagi tahu situ lah, minimum 100 dan maksimum 500. Kalau anda dah faham, anda tick di sini, kemudian klik seterusnya. Okey, step yang kelima, masuk ke amount lah. Tandakan kotak pengisytiharan dan klik seterusnya. Okey, jadi di sini ada maklumat anda lah, nama anda, nombor kad pengenalan anda dan sebagainya. Jadi anda semak di situ dan masukkan jumlah amount yang anda mahu keluarkan pada waktu itu. Okey, di sini yang saya bulatkan ni. Kemudian bila dah anda pasti, anda tick di situ. Anda sahkan
dan kemudian anda klik seterusnya. Okay, jadi anda kena ingat minimum adalah RM100 dan maksimum RM500 boleh lah. Kemudian klik seterusnya. Okey, keenam, anda perlu semak semula butiran bank anda di notifikasi. Okey, jadi di sini dia bagi sekali lagi pengesahan, anda perlu semak nombor akaun bank. Okey, butiran bank akaun anda dan klik teruskanlah. Okey, kemudian di sini anda diminta untuk request TAC lah. Isikan dan klik seterusnya, okey. Jadi anda klik di sini TAC dan ini adalah nombor telefon anda, sahkan. Dan masukkan nombor TAC, kemudian klik seterusnya. Okey, selepas itu transaksi anda berjaya, okey. Jadi hanya tunggu hari berikutnya untuk terima duit lah kalau berjaya. Okey, jadi anda akan dapat receipt macam ni lah. Jadi simpan receipt ni ataupun screenshot dan sebagainya. Jadi saya rasa setakat itu saja apa kongsian saya berkenaan dengan withdrawal duit kita daripada ASMB. Sangat mudah, memang sangat senang, boleh buat di mana-mana saja jika ada internet. Okey, jadi saya harap anda suka dengan video saya. Jangan lupa subscribe, komen, like dan share. Assalamualaikum.